Lima kertas dipersetujui pada mesyuarat pertama Majlis Teknologi Hijau dan Perubahan Iklim itu yang dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Ia membabitkan pelan induk teknologi hijau negara, a roadmap of carbon intensity reduction in Malaysia serta national waste grid. Selain itu, mesyuarat turut bersetuju dengan cadangan mewujudkan industri green blue packaging dan pelan tindakan mobiliti elektrik negara. MTHPI diwujudkan pada tahun 2010 bagi merangka agenda pembangunan teknologi hijau dan menangani isu perubahan iklim negara. Mesyuarat itu juga dihadiri Wakil Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar, Sirim Berhad dan Perbadanan Teknologi Hijau Malaysia.